Ekonomi negara. Menurut beliau, komitmen kerajaan adalah memperkukuhkan dan melaksanakan tadbir urus baik dalam perkhidmatan awam turut memberi kesan positif kepada reformasi tersebut. Ia dapat dilihat melalui beberapa indikator ekonomi yang memberasangkan. Beliau berucap pada majlis perasmian Convention PBT 2024 di Petaling Jaya. Rancang pengurusan aliran air elak banjir kilat. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Farzilah Norafika Arif dalam utama satu tengah hari. Let somebody pay for my travel. Oh my god. And work. Yeah. And actually it worked because I wrote, actually the first hit that I had sold in me was written when I was in Paris. Wow. Sekian laporan Nur Fatih Ibrahim dari Putrajaya, kembali bersama kita di Angkasa Puri. Terima kasih Fatihah. Sementara itu, Malaysia Utopia bersetuju untuk mengukuhkan kerjasama merentas beberapa bidang utama, meliputi pertanian, perindustrian.